Ratapan, bab 3. Akulah orang yang merasai penderitaan akibat terkena rotan kemurkaannya. Dia telah memacu aku dan membawa aku ke dalam kegelapan yang tidak ada cahayanya. Sungguh, berulang kali aku dipukulnya sepanjang hari. Dia menyusutkan dagingku dan kulitku. Dia mematahkan tulang-tulangku. Dia membina tembok dan mengepung aku dengan kepahitan dan kesengsaraan. Dia menempatkan aku dalam kegelapan, seperti orang yang sudah lama mati. Dia memagari aku, sehingga aku tidak dapat keluar. Dia membuat rantai belengguku amat berat. Bahkan ketika aku berseru dan berteriak minta tolong, Dia tidak mendengar doaku. Dia menyekat jalanku dengan tembok batu pahat dan membengkokkan jalanku. Bagiku, Dia bak beruang yang akan menyerang hendap, seperti singa di tempat-tempat persembunyian. Dia menyimpangkan aku daripada jalanku, mencabik-cabik aku, dan membuat aku pilu dalam kesepian. Dia melenturkan busurnya dan menjadikan aku sasaran anak panahnya. Anak-anak panah daripada tabung panahnya menembus ginjalku. Aku menjadi bahan ketawa seluruh bangsaku, menjadi lagu ejekan mereka sepanjang hari. Dia mengenyangkan aku dengan kepahitan dan memuaskan dahagaku dengan pahit getir. Dia menghancurkan gigiku dengan batu kerikil dan membuat aku meringkuk di dalam debu. Jiwaku ketandusan rasa damai, sehingga aku terlupa erti kebahagiaan. Kataku, hilanglah ketahanan aku dan apa yang kuharapkan daripada Tuhan. Ingatlah kesengsaraanku dan pengembaraanku, pahit getir dan racun itu. Aku terus mengingatinya dan jiwaku tertekan dalam diriku. Tetapi inilah yang kuperhatikan, lantas kuperoleh harapan. Kerana kasih setia Tuhan tidak pernah lenyap, belas kasihannya tidak akan pudar. Semuanya baru setiap pagi, besarnya kesetiaanmu. Tuhan ialah pusakaku, kata jiwaku. Sebab itu aku berharap kepadanya. Tuhan itu baik bagi orang yang menanti-nantikan Dia, bagi jiwa yang mencari hadiratnya. Baik jika seseorang menanti dengan tenang akan penyelamatan daripada Tuhan. Baik jika seorang lelaki menanggung beban kuknya pada masa mudanya. Biarlah dia duduk sendirian dan berdiam diri kalau Tuhan membebankan kuk itu ke atasnya. Biarlah mulutnya membaham debu, mungkin masih lagi ada harapan. Biarlah dia menyerahkan pipi kepada orang yang menamparnya, dan biarlah dia syarat dengan celaan. Tuhan tidak mencampakkan sesiapapun untuk selama-lamanya. Sekalipun dia mendatangkan duka cita, belas ihsan-Nya setimpal dengan kelimpahan kasih-Nya yang abadi. Dia tidak rela menindas atau mendukakan anak manusia. Kalau semua banduan di bumi dipijak-pijak hingga hancur, kalau seseorang dinafikan keadilan di hadapan Yang Maha Tinggi, kalau orang dicurangi dalam hal guamannya, Tuhan tidak berkenan pada semua itu. Siapakah yang dapat mengatakan sesuatu lalu membuat hal itu terjadi kalau Tuhan tidak menetapkannya? Bukankah daripada tita Yang Maha Tinggi terbit apa yang buruk dan apa yang baik? Mengapakah orang hidup harus bersungut-sungut ketika dia dihukum atas dosa-dosanya? Marilah kita memeriksa dan meneliti cara hidup kita, lalu kembali kepada Tuhan. Marilah kita mengangkat hati dan tangan kita kepada Allah di surga. Kami melakukan pelanggaran dan menderhaka, dan Engkau tidak mengampuni kami. Engkau menyelubungi dirimu dengan kemurkaan, lalu mengejar kami. Kau cabut nyawa kami tanpa rasa belas kasihan. Engkau menyelubungi dirimu dengan awan, sehingga doa kami tidak dapat menembusinya. Kau jadikan kami hampas dan sampah sarap dalam kalangan bangsa. Semua musuh kami mengangakkan mulut terhadap kami. Kami didatangi kengerian dan kesulitan yang tidak diduga.
juga kerosakan dan kehancuran. Air mataku mengalir seperti sungai, kerana kehancuran putri bangsaku. Air mataku tercurah tanpa henti, tidak putus-putusnya, sampai Tuhan menilik dan memandang dari surga. Mataku menyusahkan hatiku, kerana melihat nasib semua anak perempuan kotaku. Orang yang memusuhi aku tanpa alasan dengan gigi, memburu aku seperti burung. Mereka menghumban aku ke dalam kancah dan melempari aku dengan batu. Air meluap melampaui kepalaku. Aku berkata, Habislah aku. Aku menyeru namamu, ya Tuhan, dari dasar kancah yang terdalam. Engkau mendengar suaraku. Janganlah kiranya kau tutup pendengaranmu terhadap desakanku dan teriakanku meminta pertolongan. Pada waktu aku berseru kepadamu, engkau datang mendekat. Firman-Mu, Jangan takut. ya Tuhan, engkau telah membela perkaraku. Engkau telah menebus hidupku. Ya Tuhan, engkau telah melihat kecurangan terhadap aku. Hakimilah hakku. Segala balas dendam mereka telah engkau lihat, dan segala rancangan jahat mereka terhadapku. Engkau telah mendengar ejekan mereka, ya Tuhan, segala rancangan jahat mereka terhadapku, yaitu perkataan kalangan yang melawan aku dan fikiran mereka terhadap aku sepanjang hari. Pandanglah, entah mereka duduk, entah berdiri, aku menjadi lagu ejekan mereka. Balaslah mereka, ya Tuhan, selaras dengan perbuatan tangan mereka. Keraskanlah hati mereka, biarlah laknat-Mu menimpa mereka. Burulah mereka dalam kemurkaan-Mu, dan punahkan mereka daripada kolong langit Tuhan. Ratapan, bab 4. Betapa pudar sudah emas itu, betapa berubah emas murni itu. Batu-batu suci itu bertaburan di hujung setiap jalan. Anak-anak Sion yang berharga, yang senilai dengan emas murni. Betapa mereka dianggap bak periuk tanah, buatan tangan tukang tembikar. Serigala pun memberikan teteknya untuk menyusui anak-anaknya. Tetapi para puteri bangsaku menjadi kejam seperti burung unta di gurun. Lidah anak yang menyusu melekat pada langit-langit mulutnya kerana dahaga. Kanak-kanak meminta roti, namun tiada sesiapa yang menyua secebis pun. Kalangan yang dahulunya makan jua dan nikmat, kini pengsan di jalan-jalan. Kalangan yang dahulunya dibaluti pakaian mahal, kini memeluk timbunan sampah. Hukuman atas kesalahan puteri bangsaku lebih berat daripada hukuman ke atas dosa Sodom, yang dimusnahkan dalam sekejap sahaja, tanpa campur tangan manusia. Para penguasanya dahulu lebih bersih daripada salji, dan lebih putih daripada air susu. Tubuh mereka lebih kemerahan daripada batu delima, susuk mereka seperti batu nilam. Kini rupa mereka lebih hitam daripada jelaga, sehingga tidak dikenali di jalan-jalan. Kulit kerepot mereka melekat pada tulang, sudah kering seperti kulit kayu. Lebih baik keadaan para korban bahana pedang daripada kalangan yang mati kelaparan, merana, kurus kering, lalu mati beragan perlahan-lahan akibat kekurangan hasil ladang. Tangan kaum wanita yang penyayang merebus anak-anak sendiri untuk menjadi makanan mereka pada masa kehancuran puteri bangsaku. Tuhan melampiaskan sepenuh kemurkaannya dan mencurahkan amarahnya yang menyala-nyala. Dia menyalakan api di Sion, yang melahap segala asas kota itu. Raja-raja di bumi tidak percaya, begitu jugalah seluruh penduduk dunia, bahwa lawan dan musuh dapat memasuki pintu-pintu gerbang Yerusalem. Hal itu terjadi kerana dosa para nabinya dan kesalahan para imamnya, yang menumpahkan darah orang yang benar di tengah-tengah kota itu. Mereka mengembara di jalan-jalan seperti orang buta. Begitu tercemarnya mereka oleh darah, hingga kan tiada sesiapa berani menyentuh pakaian mereka. Orang berseru kepada mereka, Nyahlah najis, nyahlah, nyahlah,
usah sentuh." Mengembaralah mereka yang sudah menjadi pelarian, lalu berkatalah umat bangsa-bangsa, "Mereka tidak boleh lagi tinggal di sini dalam kalangan kami." Tuhan sendiri menyelerakkan mereka. Dia tidak mahu lagi memandang mereka. Para imam tidak lagi dihormati. Para tua-tua tidak lagi diberi keutamaan. Mata kami juga sayu akibat kegagalan menantikan pertolongan, usaha yang sia-sia itu. Di menara pengintaian, kami menantikan bangsa yang tidak dapat menyelamatkan kami. Musuh kami gigih mengintai setiap langkah kami, sehingga tidak dapat kami berjalan di tempat-tempat umum kami. Sudah dekat ajal kami, sudah lanjut umur kami. Ya, sudah tiba ajal kami. Lebih cepat kalangan yang mengejar kami berbanding burung Raja Wali di udara. Mereka memburu kami di pergunungan dan menyerang hendap kami di gurun. Orang yang diurapi Tuhan, nafas hidup kami tertangkap dalam lubang jebak mereka. Padahal tadinya kami berpikir, "Di bawah naungannya kami akan hidup dalam kalangan bangsa." Bergiranglah dan bergembiralah, wahai putri Edom, kamu kalangan penghuni tanah Uz. Cawan itu akan dialihkan kepadamu pula. Engkau akan mabuk dan menelanjangi dirimu. Sudah selesai hukumanmu, wahai putri Sion. Dia tidak akan lagi membawa engkau ke dalam pembuangan. Sebaliknya, dia akan membalas kesalahanmu, wahai putri Edom, dan mendedahkan segala dosamu. Ratapan, bab 5. Ingatlah, ya Tuhan, apa yang terjadi atas kami. Pandanglah dan lihatlah keaiban kami. Harta pusaka kami beralih kepada orang asing, dan rumah kami kepada orang luar. Kami menjadi anak yatim, tidak berayah. Para ibu kami seperti balu. Air yang kami minum perlu dibayar. Kayu api juga harus dibeli. Kalangan yang mengejar kami sudah begitu dekat. Kami penat. Kami tidak mendapat istirahat. Kami menyerah kepada orang Mesir dan kepada orang Asyur demi mendapatkan cukup makanan. Nenek moyang kami berdosa, dan mereka kini tiada lagi. Namun kamilah yang menanggung kesalahan mereka. Kalangan hamba yang memerintah kami, tiada seorang pun yang melepaskan kami daripada tangan mereka. Makanan kami dapatkan dengan nyawa sebagai taruhan, kerana ancaman pedang di gurun. Kulit kami sepanas ketuhar, begitu dahsyatnya penangan kebuluran. Mereka memperkosa perempuan di Sion dan perawan di kota-kota Yehuda. Para penguasa digantung oleh tangan mereka, para tua-tua tidak dihormati. Para pemuda terpaksa memikul batu kilangan, dan anak-anak terhuyung hayang dibebani kayu pikulan. Para tua-tua tidak ada lagi di pintu gerbang kota. Para pemuda berhenti bermain musik. Lenyaplah kegirangan hati kami. Tarian kami berubah menjadi perkabungan. Terjatuh kini mahkota di kepala kami. Malangnya kami kerana kami telah berdosa. Kerana hal inilah hati kami terlara-lara. Kerana hal-hal inilah mata kami menjadi kabur. Kerana kesepian gunung Sion, hanya serigala berkeliaran di situ. Engkau, ya Tuhan, bertakhta selama-lamanya. Arasimu tetap dari zaman ke zaman. Mengapa engkau terus melupakan kami, meninggalkan kami sekian lama? Pulihkanlah kami kepadamu. Ya Tuhan, maka kami akan dipulihkan. Baharuilah hari-hari kami seperti zaman dahulu. Kecuali engkau telah menolak kami sama sekali dan amat murka terhadap kami.